Bila pindah ke sana meh lepas sana meh. Tahun dia. Tapi tengok noi tak ada. Jangan naik. Jangan naik. Jangan. Ah, lepas. Ni jangan tu lega ni. Sakitnya. Boleh lega. Boleh no. Dia perut tu lambat tu. Tak boleh lah. Tak boleh. Ice cream magic. Tak boleh dek. Tak boleh.
Thank you.
macam harga ada. Ini main tengok, booking macam harga ada. Saya main tengok, booking macam harga ada. Terima kasih.